Hai, ini saya nak kongsi long body bass drum. Ada 16 inci, 20 inci, 22 inci, brother. Ini kalau kau nak setup-setup kayangan and nak feel macam akustik drum realnya, inilah. Inilah dia. Okay, ini feature dia, korang boleh tengok kaki dia. Hardware dia very solid. Plus ada paku, bila main confirm tak gerak ni lah, stable. And then dia boleh support double pedal. Kalau main lah laju pantas macam mana pun memang best. Lagi dia tak gerak kan. Lepas tu bodinya kayu tuan-tuan perempuan. Memang sedap. Maksudnya apa? Yang keempat, feel akustik real drum tu memang ada. Memang puas nak main walaupun electronic drums. Okay, untuk bass drum 16 inci dan juga 20 inci, kita menggunakan built-in drum triggers. Okay, cucuk direct terus main. Tapi untuk size 22, kami menggunakan side trigger. Ha, itu sahaja perbezaannya. Okay, untuk bass drum ni, jangan risau, boleh muat dekat semua electronic drums punya rack. Memang muat, tak ada masalah. Dengan sedikit adjustment and compatibility, almost semua brand boleh. Alesis, Roland, Yamaha, and of course Sudoku, tak ada masalah. Tapi korang kena adjust module punya sensitivity retrigger threshold untuk keluarkan potential besar bass drum ni. Jom kita bagi try 16 inci, 20 inci, 22 inci. Bunyi dia macam mana? Let's go!